Okay, Assalamualaikum. Hari ini kita ada family trip kita ke Zoo Negara. Hai ibu. Ibu hari ini driving. Kita ada jemput seorang lagi ni, anak buah kita Zain, nampak kat situ. So kita nak pergi ke Zoo Negara. Kita tengok apa yang ada. Okay guys, ikut kita hari ini day trip ke Zoo Negara. Okay, bye, jumpa lagi. Tiger dalam ni. Latest paperwork dah lah yang baru punya. Ha. Nak kita tengok tiger? Ha. Tapi kita jumpa satu orang dulu. Okay. Nanti kita okay. Alright, okay. Tiger. Oh, lolo. Mana tiger? Harimau Melayu. Ini badak air Nil. Egyptian. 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 African memang African tapi dia ni Egyptian. Oh. Ni dia mak dengan anak dia. Ada hippo. Oh, sonyok tu. Ini tengok pula. Sebelah sana ada dia punya. Itu ada rhino. Ada rhino. Lagi apa ni? Ni sungai. Tengok rhino tu. Zain, what is that? Who is it? Cow. How many cows? Cow. No, tak nak pegang. Tak nak pegang. Ni cow. Jom, nak kita tengok panda bear tak? Tak nak. Lepas tu? Dia nak. Kenal lah animal bagus lah ni. Bear. Yeah. What's this bear? This bear? Zain, what's this bear? Who's this bear? Grizzly bear. Ah, what is it? Grizzly bear. Ni hat dia, ni hat bear. Nak pergi tengok kat bawah Zain? Nak pergi tengok kat bawah? Kita turun bawah kita tengok kan? Yeah. Okay, jom. Kita pergi tengok. Oh, jaga. Kita pergi tengok kat bawah kan? Lagi ni kuda. Bukan crocodile. Itu head. Itu skull. Skull. Lagi apa ni kuda? Polar bear. Ah, what's that one? Ah, what's that? Bear. Ah, what kind of bear? Ni koya bear. Yeah. Ni, what kind of bear? Jom, kita pergi tengok kat bawah sini, jom. Kita orang tengok. Go say hello to the panda bear. Zain, where are we? Okay. Zain, where are we, baby? Panda bear. What are we going to see? Panda bear. Where's the panda bear? Show daddy where's the panda bear? Yeah. Summer. Yeah, giant panda. Where are we, Zain? Hmm? We are the monkey. Yeah. Are we at the zoo? Hmm? Hmm? Let's go see a panda bear. Jump. There he is. Nampak tak dia? Panda bear. Mana baby panda bear? Ni big panda bear. Baby panda bear? Baby tak ada, big panda bear je. Mana? Where's he gone? There he is. Huh? Panda bear. Oh, there he is. Nampak? Panda bear ni tak
Panda bear tak ini daddy. What? Panda bear apa tadi kat cakap war tu? You nak macam mana? Apa dia? Ilik. Dia jilat. You nak macam mana? Ha? Ah, yeah. Okay, Zain. Zain say bye to the panda. Bye bye. Bye bye panda. Bye bye panda. Miss you. Thank you. Fly kiss. Mwah. Allah. Kiss tadi? Oh boy, dah ni dapat. Bye panda. Let's go to the animal show. Okay, bye. And crocodile. Lipo bunyi dah. Haa, bunyi dah. Ni lipo. Zain, Zain. Hello. Hi, Zain. Bila kaki dia tu. Pada petang ini, terlebih dahulu kita akan berkenalan bersama superstar. Okey, bersama dengan Mr. J, seekor burung makau daripada spesies Greenwing makau yang diberi nama Exim. Untuk penonton anda semua, Exim ini telah berusia 30 tahun. Jangan tak percaya yang kita tulis ni. Sampai pukul sana adalah tim Exim. Apa yang anda perlu buat? Anda perlu sini. Ready? Domba belakang satu terjunan melakukan doping jayang dan berjalan. Zain, kita pergi mana tadi ni? Malu budak tu. Ha? Zain, kita pergi mana ni? Zain dapat toys baru eh? Dia. Ya, yeah, dia. Zain happy tak pergi zoo? Zain suka tak pergi zoo? Okay, so alhamdulillah kita dah habis dah kita punya trip ke zoo negara hari ni. Zain sangat-sangat suka. Sangat-sangat suka, Zain. Zain, do you like the zoo? Suka tak? Suka. Memang sangat suka. Tak tahu dah ni. Tapi dia pun penat. Rasanya tak dan sampai rumah tidur dah. So apa-apa pun kita nak ucap terima kasih banyak kepada pihak zoo negara kerana bawa kita pusing dekat zoo. Memang terbaik. So korang yang nak bawa family satu tempat yang menarik yang memang best lah untuk budak-budak kecil, zoo negara adalah tempat dia. Okay, Zain say bye. Zain say bye. Zain, show your tiger. What's your tiger? Big tiger. Big tiger. Okay, bye everybody. Bye bye. Okay guys, bye.